Sabah dan Terengganu bantu naikkan mata MA ranking Liga Malaysia. Selepas selesai mengharungi perlawanan pertama saingan ACL dan Piala AFC, dua pasukan dalam saingan Piala AFC, Sabah FC dan Terengganu FC berjaya menambah mata MA ranking Liga Malaysia. Kedua-dua pasukan tersebut berjaya memperolehi tambahan mata sebanyak 0.667 mata. Pasukan JDT yang mengalami kekalahan tipis ke atas Kawasaki Frontal gagal memungut sebarang mata namun masih berpeluang membantu menambah pungutan mata dalam perlawanan akan datang. Satu perkembangan positif bagi wakil kelab Liga Malaysia di pentas Asia, secara tidak langsung ia meningkatkan mutu Liga Malaysia di peringkat Asia. Marilah kita bersatu menyokong pasukan Liga Malaysia dan hentikan sebarang provokasi kerana ianya merugikan bola sepak kita. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.